Okey, hari ni kita akan masak ikan belut goreng belada. Ni belut tadi kita beli, RM25 sekilo. Selepas dibasuh, masukkan kunyit. Sesedap rasa. Garam, letakkan garam. Terlalu banyak pun tak apa. Selepas itu, kita bolehlah menggorengkannya. Nanti ni aspek meletup-letup lah. Kita try goreng. Nah, itu dia. Okey, jadi kita gorengkan dan tunggu. Dan agak-agak dah masak, kita pun keluarkan dan asingkan. Lepas tu tadi kita kisar bawang putih dengan bawang besar. Apabila bawang dah garing, kita dah kisar cili tadi. Ni cili hidup, cili merah besar. Dengan cili tu, kita masukkan cili. Dan apabila cili kita dah masak, kita masukkan kita punya ikan tadi, belut tadi, dan kita gaul-gaul. Maka